yang telah disediakan oleh pihak penganjur. Yang mana beliau ni tak puas hati dengan pelantikan sastrawan negara baru, Profesor Dr Zainon Ismail, dan dia mendakwa ada penyelewengan terhadap keputusan Pengadilan Hakim. Jadi apa komen YB? Kita dapati bahawa sastrawan-sastrawan negara seperti semalam apa tu Muhammad Haji Saleh dan ramai lagi telah mengatakan bahawa sastrawan negara 2019 Siti Zainon memang layak, dan ini diakui oleh sastrawan apa ni penggerak-penggerak aktivis sastra dan ramai lagi penggiat-penggiat sastra yang lain. Dan saya rasa sumbangan dan merit Siti Zainon tidak boleh dinafikan, dan kita dapati sumbangan beliau terhadap sastra juga begitu tinggi. Malik juga berdakwa sebab pemilihan 11 suara pada 28 Mac, tapi selepas itu ada pendapahan dua panel dan tiba-tiba keputusan itu berubah. Jadi apa pendapat? Dia apa tu? Saya rasa keputusan ialah yang telah diumumkan Siti Zainon merupakan tokoh sastra negara dengan dengan merit dan juga pencapaian, dan ini telah disokong oleh semua sastra negara. Dan saya rasa pengiktirafan daripada sastrawan-sastrawan negara itu menunjukkan bahawa Siti Zainon merupakan seorang yang paling layak. Dan kita dapati ramai juga aktivis-aktivis sastra mengatakan sepatutnya beliau telah dapat lama lagi Siti Zainon ni. Dan bagi sesiapa yang mengenali beliau, beliau bukan sekadar seorang sastrawan, begitu juga budayawan dan juga apa ni pelukis yang terkenal yang telah menyumbangkan banyak jasa kepada negara. Okey, terima kasih.